Okay, saya ulang balik tadi. Okey, tadi kita dah tengok dekat sini. Okey, saya ulang balik dekat sini. Kalau awak tengok dia negatif B kepada A, dia nak magnitude dia. Jadi negatif B kepada A sebab dia ada magnitude ni tahu. Dia ada tanda modulus. So kita tahu dia sebenarnya jawapannya tetap positif. Jadi negatif B bagi A dia sama juga dengan A pergi ke B. So kita kiralah berapa petak untuk paksi X dan berapa untuk paksi Y. So kita dapat jawapannya dekat lah situ awak dapat 5. Okey. Seterusnya kita tengok, jadi maksudnya kat sini awak gunakan formula jarak eh, kita akan gunakan formula jarak. Eh, uh, okey, saya dah share screen kan? Saya share screen kan sekarang? Saya takut pula lupa nanti. Dah cikgu. Okey. So awak tengok dari A pergi ke D. Dari A pergi D kalau kita tengok kat sini apakah dia uh, kat sini dia nak magnitude. Sekarang yang ini diberi A, B sama dengan B. A, B ni adalah B. Ha, ni vektor dia. Okey A, B nilai dia B. Okay, tadi kat kelempak A dah belajar dah yang ni pun. Baru belajar. Okay, A, B adalah B. Manakala A, C ialah C. Soalan kata ungkapkan dalam sebutan B dan C iaitu dari B pergi ke C. So kita tengok dari B nak pergi ke C. So awak tengok di sini warna purple dari B pergi C. Ah itu dia. So dari B pergi C kita akan tuliskan B C adalah B A tambah A C. Ah B A tambah A C kita diberi AB. AB ialah B. Jadi kalau BA adalah negatif B. AC ialah C. Jadi jawapannya adalah negatif B tambah C. Ataupun C tolak B pun boleh. Okey. Kemudian kita tengok. Dia nak dari A pergi ke D. <tuh> kalau kita tengok dari A pergi D. Apakah yang kita dapat kalau dari A pergi ke D? Kita nak kita mesti lalukan, uh, kita menggunakan vektor B dan C. So kalau awak tengok dari A pergi D, saya akan gunakan, ini awak maksudnya kena cuba-cubalah. Saya nak dari A pergi ke D. Okay, saya mesti lalu vektor B dengan C. Jadi kat sini kalau awak tengok, B dia ke bawah. Okay, B ni dia ke bawah. Tapi kita nak dari A pergi D, jadi maksudnya B ini nanti akan naik ke atas. Ha, sebab B ke bawah. Logiknya dari A pergi D tu mestilah dia akan opposite lah akan berubah tanda. Jadi kita akan uh, ubah laluan dia. Okey. Jadi apa yang kita buat tengok kat sini. Kita cuba dari A pergi ke D. So apa yang perlu kamu lalui di sini adalah. Okey. Saya akan buat A C. Ini satu. So kita tapi tak sampai lagi dekat D. Kalau saya nak pergi dari C nak pergi D terus, tak ada vektor dia. Jadi, apa yang perlu saya buat, saya gerak lagi. Saya cuba gerak lagi satu langkah. Ha, jadi kat sini saya gunakan ini A dan satu lagi A. Saya ada dua A. Tapi saya tak sampai lagi ke D. Saya nak pergi D. So, kalau awak tengok, dari titik yang saya berhenti, saya gerak pergi ke D. Dia ni adalah selari dengan yang ini. Ha, jadi saya akan uh, dapat jawapannya dari A pergi D adalah kita ambil 2A tolak B. 2A tolak B. Maksudnya kita langkah 2, 1, 2 dan kita naik ke atas. Jadi dia adalah 2A. B tu ke bawah, B tu ke bawah. Saya naik ke atas. Jadi dia jadi tolak B. So dapatlah 2A tolak B. Okey sebab kita menggunakan nilai yang sama di mana awak tengok yang ini ni <coughs> yang ini ni iaitu dari A pergi B adalah selari, selari dari titik ini nak pergi ke D Boleh <coughs> Okey boleh eh? Maksudnya you kena cuba-cuba. You kena cuba-cuba. Kalau contohnya lah dari A nak pergi D, mungkin awak boleh naik atas dulu pun boleh. Ha, so, tapi petak ni tadi tak, tak ada kat sebelah atas. Sebab tu saya turunkan dia ke bawah. Maksudnya kalau awak nak naikkan dulu, naik atas, negatif B, dan baru awak turun 2A pun boleh. Ah, ha, yang ini saya buat 2A tambah uh, tolak dengan B. Ataupun awak buat tolak B tambah 2A pun boleh. Okay? Sekarang awak tengok soalan nombor uh, seterusnya ni soalan nombor 15. So kalau kita tengok dekat sini dia kata Raja menunjukkan trapezium ABCD. Bila trapezium maksudnya dia ada dua garis yang selari. Diberi P. P kita ini vektor P awak adalah 3 4. Ikut XY ialah 3 4. Q nya ialah K tolak 1 2. Dia kata cari nilai k jika uh, uh, dengan nilai k pemala cari nilai k dengan nilai k pemala maksudnya k tu apa-apa nilai sajalah dia suruh kita cari k so awak tengok p dengan q apa yang awak nampak sifat antara dua garis ini dari a bagi d dengan b bagi c apa sifatnya yang awak nampak selari. Apa dia? Selari yeah, Ya, dia dua garis selari. Kalau selari kita guna apa? Ingat tak? Ha, siapa ingat kalau ada selari kita guna apa? Ah, ha, respon seorang. Ah, siapa? Ah, ha, dah ni. Okey, apa dia selari? Bila dua garis selari. Apa? Nabila? Nabila Husna, Nabila Maisara. Ah, ha, apa dia? Kalau selari. Um, lambda ke cikgu? Ya, yeah, lambda. Jadi, kita akan buat P sama dengan lambda Q. P sama dengan lambda Q. Apa P? P kita adalah 3, 4. Sama dengan lambda Q. Apa Q? K tolak 1, 2. Soalan nak nilai K. Kalau nak nilai K, you tak boleh compare dekat X. Kalau you compare dekat X, Nanti jumpa lambda, you jumpa K. Ada dua benda yang kamu tak tahu. Jadi kita compare dulu dekat Y. Apa dia Y? Y kita 4 sama dengan lambda 2. Jadi lambda adalah 4 bahagi 2. Dapat nilai lambdanya ialah 2. So kita akan dapat 3 sama dengan lambda. Lambda kita ialah 2K-1. 3 sama dengan 2K tolak 2. Jadi kita boleh cari nilai K. Jadi 2K sama dengan 5. K kita adalah 5 per 2. Jadi kat sini, apa yang perlu kamu tahu adalah bila awak nampak gambar itu selari. So, bila dia selari, iaitu penggunaan lambda di sini. So nak menyelesaikan kena pandai nak cari nak compare X atau Y. Kita tak boleh compare Y terus sebab ada dua benda yang kita tak tahu iaitu lambda dengan K. Maka kita akan buat 4 sama dengan lambda 2. Jadi kita dapat nilai lambda. Dah dapat nilai lambda masuk balik dekat X supaya kita dapat nilai K. Clear? Boleh eh? Ada soalan tak? Awak akan jumpa nanti ni yang selari ni banyak sangat tempat. Ha, kita akan jumpa banyak. Okey, tengok soalan nombor 16. Raja menunjukkan sebuah sisi 4. O, D, E, F. O, D, E, F. Okey, sisi 4 ni bentuk apa? Sisi 4 apa ni? Segi 4 apa ni? Hmm? Terang respon, ini bentuk segi 4 apa? Wuih. Hello selari ya segi empat selari bila segi empat selari automatic you tahu OD dengan FE sama OF dengan DE sama ha jadi dia kata OD adalah 3i tambah 2j OD adalah 3i tambah 2j manakala D bagi E adalah negatif -5i tambah 3j okey soalan nak D bagi F Okey, cuba cerita kat saya dari D nak bagi F. Apa laluan yang kamu lalu? Faiz. Apa dia Faiz? D, F. Lalu mana Faiz? Uh, D, E, E, F. Ha, D, E tambah wow. E, F. Okey, huh. jadi D, E. D, E ada dah. Negatif 5I tambah 3J. E, F. Apa dia E, F? EF tak ada kan? Jadi EF kita ambil yang mana? Faiz, teruskan. EF ambil yang mana Faiz? Ambil uh, OD. OD. adakah kita nak ambil sama sebiji dengan dia punya tu? Uh, negatif. Negatifkan dia. Eh, sebab kita men, uh, melawan arus dia. Jadi OD kita adalah tolak 3I tolak 2J. Jadi awak dapat sini jawapannya negatif 8i tambah dengan j. Ha, macam tu. Boleh? So itu. Jadi kalau ini you punya dalam sebutan ij. Kalau soalan ditambah. Dia kata cari unit vektor mengikut arah df. So kalau dia kata unit vektor mengikut arah df. So you buat df cap sama dengan negatif 8i tambah J per ambil magnitude. So, negatif 8 kuasa 2 tambah 1 kuasa 2. You dapat negatif 8I tambah J bahagi 65. Ha, macam tu. Okay. Ini kalau soalan ada tanya vektor unit mengikut arah DF. Ha, kalau tak, maksudnya untuk soalan ini jawapan cuma sampai ke sampai kamu dapat dalam sebutan IJ sahaja. Ini soalan yang yang bawah ni soalan yang saya tambah. Kalau dia ada tanya pasal unit vector, okay, unit vector dia akan kata arah mengikut arah DF. So kalau dia ada tambahan soalan macam ni, baru awak buat seperti yang di bawah. Boleh? Okay, saya nak awak cuba jawab soalan nombor tujuh belas. Ha, ni mudah ni. Ungkapkan vektor R tambah S dalam sebutan H. Ha, ni mudah je. Ha, then, dia, yang yang atas ni, kalau atas ni salah, bawah pun salah. Cuba buat yang nombor 17. Cuba buat sekejap nombor 17. Okey, dapat tak? Okey, saya nak panggil orang. Okey, Alia. Alia. Dah dapat Alia nombor 17. Siapa cikgu? Okey, apa jawapan A Alia? Saya belum dapat. Belum dapat. Okey. Tambahkan je Alia. R tambah S. So Alia dapat apa? Apa Alia? Senang je tu. Yang atas yang atas jadi berapa? Yang dekat X tu akan jadi apa? Kalau dia kata R tambah S, awak ambil semua apa-apa yang ada R. X tambah dekat X, Y tambah dekat Y. So, jadi apa? Lapan. Uh mm -hmm. Lapan H. Mana boleh tambah? Lapan H. Lapan tambah H jadi apa? Lapan tambah H jadi lapan Ha, 8 tambah H ialah tambah H lah. Kalau hmm. darab barulah jadi 8H kan? Hmm. Ah okey yang bawah jadi hmm. Ah dapat jawapannya yang bawah ialah 5. Ah itu je. Tapi kat bawah dia nak cari nilai positif H. Okey. So kat sini maksudnya kita guna magnitude. Jadi magnitude okey you akan buat 8 tambah H Kuasa 2 tambah dengan 5 kuasa 2 sama dengan 13. Okey, cuba carikan jawapan. Dia nak H yang positif. Cikgu. Ya. Yeah. Kenapa cikgu puncakan ni? Uh, formula. Formula kalau dia ada tanda modulus tu, maksudnya dia cari magnitude, uh, distance, jarak. So kalau formula dia ada macam tu So kita memang buat set X kuasa 2 tambah Y kuasa 2 Ini memang formula dia Okay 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 tolong carikan jawapan Okey tak? Dapat tak? Dapat cikgu. Okey, berapa jawapannya? Empat. Ya, yeah, you dapat empat. Jawapan ada dua jawapan kan? Betul? Jadi satu negatif dua puluh. Ya, yeah, so kita akan abaikan tanda negatif, yang, yang jawapan negatif. Sebab soalan kata cari ni, oh sorry, cari nilai H yang positif. Okey, siapa yang tak dapat? Ada tak yang tak dapat? Jawapan dekat sini, awak dapat adalah Hnya you dapat empat. Ada yang tak dapat tak? Yang tak dapat angkat tangan? Oh, ada. Okay. So, ingat bila nak buang punca kuasa, kita akan kuasakan 2. So, kita kuasakan 2. 8 kuasa 2, kita dapat 64. Tambah dengan 16 H. Tambah dengan H kuasa 2. Tambah 25 sama dengan 169. Jadi kita akan selesaikan dekat sini. Selesaikan awak uh, you akan dapat ni nampak ni H kuasa 2 tambah 16H. So 64 tambah ini 169 ya tambah dengan 25. Bermakna you dapat 89. Betul? 89 sana 169. Jadi awak dapat sini tambah 89 tolak 169 sama dengan kosong. Jadi H kuasa 2 tambah 16 H. Ia akan dapat sini adalah tolak dengan 102 120. Eh, 120 pula. Allah Akbar. Sorry, sorry. Apa saya ni? Okey, dah apa Allah wabar. Sorry, sorry. Okey, berapa jawapannya sini? 80 sama dengan kosong. Betul tak? Betul tak? Betul. Ha, tekanlah kalkulator EQN. Tekan kalkulator, you dapat dua jawapan. Di mana jawapan kamu, satu H yang empat, satu H yang ialah negatif dua puluh. So, jangan lupa markah faktorkan ada di sini. H tolak empat, H tambah dua puluh. Sama dengan, eh, tambah dua puluh. Sama dengan kosong. Tapi soalan kata nak nilai H yang positif. Jangan tinggalkan jawapan macam ni saja. Ah tak boleh. So awak kena tuliskan jawapan dia H adalah 4. Maksudnya kalau awak tak buat sebaris, okey saya nak bagi tahu ya, ini uh, apa pemarkahan. Kalau awak buat tadi H4 H20 dalam keadaan segaris, awak tak bagi tahu jawapan yang mana, awak tak akan dapat markah terakhir. Okey, tapi kalau awak buat macam ni, H sama dengan negatif 20. H sama dengan 4. Ha, uh, kalau awak buat macam ni, you dikira full mark dekat sini. Sebab nampak barisan terakhir adalah H4. Tapi kalau awak buat sebaris macam tadi, uh, awak buat sebaris macam gitu, H negatif 20, H sama dengan 4, awak tak buat H4 dekat bawah, you tak akan dapat markah. Sebab sekiranya, contoh yang ini awak yang bawah ni tak ada, jadi kat sini seolah-olah awak tak bagi tahu jawapan awak yang mana. Ah, uh, jadi Jawapan terakhir mesti dinyatakan. Jadi H sama dengan 4. Sebab dia dah bagi tahu dia nak nilai H yang positif. Clear eh? Okay next kita tengok seterusnya yang ini. Ini macam yang tadi kita dah buat dekat atas. Awak tengok mula-mula dia nak dari O pergi P. Tak ada masalah lah. O pergi P. Kita tengok magnitude dia. Kita kira berapa petak x berapa petak y ini magnitude so guna formula yang ada punca kuasa kemudian dia tengok dari o nak pergi p awak mesti lalu a dengan b okey kali ni saya nak awak cuba buat sendiri dulu soalan 18 boleh tak awak gerak macam yang atas ni tadi ah ha, sebiji yang atas ni ah ha, eh sebiji dengan yang atas ni soalan bila 2017 yang ini soalan tahun 2012 okey Okay, cuba buat soalan 18. Okay. <laughs> Okay dah, dapat tak? Okay Dapat tak tu? Yang angkat tangan tu dapat ke tak dapat? Ni <laughs> dapat. dapat, D tak dapat. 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 Okay, okay eh. B ni sebenarnya macam main teka-teki tau. kita main main game kan. Macam mana nak pergi? Dari O nak pergi P. Kau kena cuba-cubalah. Sebab dia kata mesti guna A dengan B. So kita nampak. Kalau dia kata nak guna A dengan B. Saya gerak B dulu. Kenapa saya nak gerak B dulu? Suka T lah. Tapi sebenarnya. Kenapa saya gerak B dulu? Saya nampak B tu dah dekat dengan P. Jadi saya gerak dari O nak pergi ke P, saya gerak 1B. Tak sampai lagi, saya gerak lagi. Saya dapat 2B. Ah, So, saya nampak kat sini. Kalau saya gerak ke atas, dah semakin jauh. Jadi sampai sini, bermakna saya dah gunakan 2B. So, saya nampak saya perlu turun. So, turun ni adalah nilai A tapi terbalikkan. Jadi kita dapat 2, 2B tolak A. Nampak tak? Okey. Okey tak? Hello. respons sikit. Okey tak? Okey. Ha. Ataupun tengok kalau warna purple. Awak nak lalu A dulu. Saya lalu A. Saya kata dari O nak pergi P saya buat A. Satu. Kalau saya terus lagi nanti jadi jauh. Sebenarnya kalau awak terus lagi lah contohnya 2A. Kan? Ha. Alamak, jadi kita tahu kita dah, dah terlajak. So, saya gerak. Tengok ni, saya akan naik ke sini. Jadi, awak tengok kat sini saya dapat 2A kan? Kalau saya naik 2A, so kita saya nak pergi ke P. Saya gerak ke atas ni. Aa, ada B, 2B. Alamak, makin jauh. Jadi, kalau makin jauh, so awak kena gerak je lah. Ini tadi saya buat contoh lah, 2A. Okay. Saya buat ni awak. Tengok eh, azan ni. B, Okey, buat dulu nombor 19, nanti saya terang nombor 18 tu, yang laluan purple. Okey. Jadi kalau awak tengok yang purple tadi saya cuba-cuba. Saya gerak pergi A, saya gerak A saya nak pergi P, saya so, naik lagi 2A. Alamat semakin jauh. Jadi saya pergi B, makin jauh. Saya turun A. Okey, kalau turun A sini boleh, nak turun lagi boleh. So saya naik B. Maksudnya you try and error. Apa ha, pun boleh. Jadi kalau awak tengok pergerakan saya tadi mula-mula yang ini, kan, yang awak tengok yang yang pertama ni Okey awak tengok dekat sini. Yang pertama ni, ini 2A. Lepas tu saya pergi yang kedua ni, awak punya ni adalah 2B. Lepas tu turun, turun awak tolak 3A. Lepas tu awak tambah dengan B. Lepas tu turun ke bawah sebanyak 2 kali. So ini yang kelima. Ha, jadi bila awak selesaikan, you masih dapat jawapan yang sama. Ha, jadi dia tak kisah pun tu saya kata dia macam game. Cumanya mana yang cepat nak dapat. Macam... Uh, Kan kalau awak lambat dapat uh, jadi sampai juga tapi laluannya tu jauh. Tapi dapat jawapan yang sama. Okay. okay Nombor 19. Apa jawapan K? ha kat sini dia kata uh, maklumat diberikutkan berkaitan dengan vektor A dengan B. Diberi bahawa A sama dengan KAB dengan keadaan A selari dengan B. Haa jadi macam yang tadi. Apa dapat jawapan K? Kalik apa K Kalik? Ha, tak dapat cikgu. Tak dapat. Hafiz, Hafiz ada tak? Hafiz tak ada eh? Mana Hafiz? Uh, siapa lagi? Eh, ada, ada, ada. Ah, oh, ada. Okey, apa Hafiz? cake okay, Hafiz. Dapat tak? Hafiz? Hafiz? Tahu <you>. baik <laughs> Macam yang tadi, awak tengok ayat ni A kan? Kamu tengok. A sama dengan KB. A kamu ambil. Kalau awak tengok di sini, ini 6, ini M tolak 4. So, sama dengan K. Apa B? B sini 2, sini 5. Jadi kita buat perbandingan. Bila kita nak buat perbandingan, you tak boleh buat x dengan eh sorry, you tak boleh buat y dengan y. Ini kan atas X, bawah Y. Ini X, bawah Y. Kalau saya buat dekat Y, saya tak tahu M, saya tak tahu K. Ha, jadi kita ambil yang atas iaitu X. 6 sama dengan 2K. Jadi K saya 6 bagi 2 ialah 3. Saya dapatlah jawapan K saya 3. Dah dapat K3, K3 tuliskan macam tu. So sekarang kita nak M. Masukkan M tolak 4 sama dengan K 3 darab li 5. So M sama dengan 15 tambah dengan 4. Maka dapatlah jawapannya 19. Kat sini walaupun dia tak bagi tahu selari sebab dia dah bagi K kat sini. Kalau dia kata A dengan B selari pun guna cara yang sama. Tadi kita guna lambda. Kalau tak nak guna lambda, nak guna huruf K pun boleh. Tak ada masalah. Apa-apa huruf pun boleh. Ha. Boleh tak? Okey tak ni? Cikgu. Ya. Contohlah kalau garis tu tak selari. Kalau dia tak selari, kita tak boleh buat dia x sama dengan x, y tak sama tak boleh dengan y. Ha, kalau dia tak selari kita tak boleh samakan. Ha soalan ini keluar hanya dia kata selari. Kalau dia tak selari memang mungkin dekat sebelah sini huruf a sebelah sini dalam sebutan yang berbeza. Ha, jadi kalau tak selari tak boleh Ini hanya untuk soalan itu selari Maksudnya soalan tak selari tak akan ada ditanya dekat sini Kalau dia tanya sifar ada ha, Kalau dia kata uh, vektor untuk sifar ya yeah, ada Kita akan gunakan uh, kita akan buatlah X Yang dia kata kalau awak ingat sebelum ni Ada soalan dia kata selari dengan paksi X kalau dia selari dengan paksi X Bermakna Y-nya yang kosong ha, Yang itu ada yang minggu lepas kita dah bincangkan ha, Tapi soalan yang macam ni Dia tak akan keluar Kalau dia kata tidak selari Sebab kalau tak selari Kita tak boleh nak bandingkan Antara nilai di sebelah kiri ni Dengan sebelah kanan Faham? So kalau awak tengok ni Soalan-soalan yang akan ditanya ni nanti Semua berkaitan dengan yang selari Boleh ya? Okey, kita tengok seterusnya aa, yang ini. Sebab bila soalan ungkapkan ni, ayat ini yang biasa masalah kat pelajar ni. Dia kata diberi bahawa bla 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 dia bagi semua. Ni, PQ adalah dengan keadaan M, H dan K ialah pemala. Ungkapkan H dalam sebutan M. Jadi dia kata dari P pergi ke Q adalah ini. Dari P pergi ke Q, so awak ingat eh, ni saya tunjuk dulu. Kalau dia bagi titik P25, Bermakna dia adalah OP. OP sama dengan 2, eh 25 pula, 2M. Kalau dia kata titik P adalah 2M, maksudnya dia adalah O dari dari O pergi ke P. Sebab koordinat, koordinat kalau dekat paksi X, paksi Y, ini paksi X, ini paksi Y. Kalau sini saya kata 4, 6. 4, 6 dibaca dari mana? Dari titik asalan. Jadi kalau dia kata ini titik P, maka uh, vektornya adalah OP, A ha, macam tu. Jadi kalau dia buat P adalah 2m, maka OP 2m dan OQ kita adalah h6. Jadi kat sini dia kata PQ dari P nak pergi Q, dia kata sama dengan 2v tambah kW. Ha, jadi awak kena cari P pergi Q Awak guna yang ini Ini jawapan Ini jawapan yang diberi Maklumat yang diberi So kita cari dia apakah PQ PQ adalah PO tambah OQ Sama dengan dia dah bagi jawapan Tambah KW Jadi PO apa PO PO dekat sini adalah Negatif 2 negatif M sebab kita diberi OP. Kalau OP 2M, maka PO adalah negatif 2, negatif M. Ha, okay. Kemudian dekat sini dia kata OQ. Tambah OQ kita adalah H6. Sama dengan 2V tambah KW. Okay. So you selesaikan dekat sini. You akan dapat negatif 2 X tambah X. X tambah X negatif 2 tambah H. Tak boleh tambah lah, biarkan. Then, dengan negatif M tambah 6. Ini sama juga dia kata dia adalah 2KV tambah KW. Eh, 2KV mana ada K-nya? Eh. Okay, 2V tambah K W. Okey. So, sekarang kalau awak tengok apa yang kita dapat, kita akan buat perbandingan. Apa perbandingan yang kita dapat di sini? Okey, awak tengok. Apa dia K, apa dia W? Ada diberi dekat sebelah. Ha, saya tak nak masukkan awal-awal tadi nanti nampak panjang macam tu. So, kita akan selesaikan dekat sini. Negatif 2 tambah H. Ini dah selesai. Negatif M tambah 6. 2V. Apa V? 2. V kita adalah 2I tolak J tambah K. W. W kita adalah 9I tambah 3J. Ha macam tu. Jadi kita dapat di sini negatif 2 tambah H, negatif M tambah 6, selesaikan 4I tolak 2J tambah 9KI, okey tambah 3KJ. Okey, saya dah bagi awal-awal sebelum ni di mana i tu adalah untuk x. i tu untuk x. Jadi ini x, x kita negatif 2 tambah h sama dengan ambil yang x. x kita apa? 4i dengan 9ki. Jadi 4i tambah 9ki. Okey, i tu menunjukkan dia adalah x punya. Jadi saya boleh buang I, I tu kita boleh abaikan. So saya dapat negatif 2 tambah H sama dengan 4 tambah 9K. Soalan nak H dalam sebutan M. Saya ada H dengan K. Maksudnya saya tak boleh selesaikan lagi. So saya ambil dekat Y. Apa Y saya? Negatif M tambah 6 sama dengan Y kita iaitu ambil J. Negatif 2 J. Saya buang J siap-siap. Tambah dengan 3 K. Ha. Soalan nak H dalam sebutan M. Kalau H dalam sebutan M maksudnya yang saya tak nak apa sekarang? Ha. awak tengok dekat sini ada HK, kat sini ada MK. Tapi saya nak H dalam sebutan M. Bermakna saya tak nak huruf apa? M. Ya, yeah. ah. Eh, salah. Ah. Dia nak H dalam sebutan M. Maksudnya dia nak H, nak M. Apa yang saya tak nak kat sini? K. K. Ya, saya tak nak K. So, tak tak nak K, saya akan buat K. Apa dia K? Saya selesaikan negatif 2, tambah H, tolak 4 sama dengan 9K. Jadi, K sama dengan H tolak 6 per 9. Jadi, negatif M tambah 6 sama dengan negatif 2 tambah 3 K. Apa K? Masukkan 6 tolak. Eh, 6 tolak pula. Allah baris. Okey, jadi K kita adalah H tolak 6 bahagi dengan 9. Simplify, permudahkan. So, saya dapat sini negatif M tambah 6 sama dengan negatif 2. Okey, ini 3 ni dah habis. So, you dapat tambah H tolak 6 per 3. Ah, jadi soalan nak H dalam sebutan M. Dia nak H. Jadi awak nampak dia ada pecahan. Jadi kat sini selesaikan dulu. Negatif M tambah 6 tambah 2 sama dengan H tolak 6 per 3. Negatif M. Saya buat satu-satu ni buat tu jadi panjang. Sama dengan H tolak 6 per 3. 3 bawa sana. Haa. Ah. Jadi you dapat negatif 3M tambah 24 sama dengan H tolak 6. Okey, jadi H sama dengan negatif 3M 24 tambah dengan 6 tambah 30. Awak ingat soalan nak H. So, saya mesti susun H. H sama dengan 30 tolak 3M. Okey, tengok betul-betul. Tak faham boleh tanya. Ops, sekejap eh. Okey. Okey, awak tak faham awak boleh tanya. Ha. Jadi dekat Loh. sini. Ya. Yeah. Macam uh, mana dapat O tu? O? ini. ini kita memang letakkan. Memang kita letakkan. Kalau dia katakan. Contoh dia bagikan. Koordinat A ialah 57. So kau letak je O sebelah depan tu. Dia maksudnya O pergi A. Dari O pergi ke A. Kalau dia kata koordinat B adalah negatif 3, 4. So maksudnya dia dari O pergi ke B. Uh. Ha. sebab ini kan koordinat Koordinat tu dibaca dari titik asalan ha, Yang ke atas ni graf ni So kalau dia kata P ialah 46 46 ni dibaca daripada titik asalan Titik asalan kita apa? O kosong Jadi kalau dia buat P 46 Dia sebenarnya O pergi ke P Jadi kat sini dia dah bagi dah sebenarnya Dia dah bagi statement di mana P pergi Q adalah 2 k 2 V tambah KW So awak cari dulu PQ Q. PQ adalah PO tambah OQ. Ha. Apa dua-dua K? Kalau awak nak, tadi kan dua, dua V. V ni yang ini awak nak masuk kat sini pun boleh. Ha, tapi tadi jadi nampak panjang macam itulah. That's why saya buat satu-satu. Saya buat sebelah kiri. Ni yang dah buat ni baru saya buat sebelah kanan. Tapi kalau awak nak masukkan set siap V tadi dekat atas ni pun boleh. Boleh? Faham tak? Tengok betul-betul. Ini soalan SPM. Ha, ini memang soalan SPM. Dan sebenarnya vektor ni akhir-akhir ni dia suka keluar soalan yang bentuk macam ni lah. Di mana dia buat M dalam sebutan K lah. H dalam sebutan B lah. Ha, dia tak boleh. Kalau awak tengok ni awak tak boleh tekan kalkulator pun. Sebab dia melibatkan algebra. Huruf. Ungkapkan, ungkapkan. Ha, macam tu. Okay. Okay soalan nombor 21 cuba tengok dulu. Kalau tak okay baru saya tunjuk. Tengok dulu nombor 21. Dua minit. Okey, boleh tak? Senyap je. Ada dapat idea? Tak ada. <laughs> ha, ke senyap. Cuba tak ni? Cuba fikir ke tak? Tak fikir. Hmm, cuba tapi <laughs> tak beri gaya. <laughs> Okey, raja menunjukkan segi tiga PQR. PR 2a. Okey, PR 2a, PQ 6a. Okey, tengok eh. Kalau lah soalan ini tak ada gambar, contoh eh, soalan tak ada gambar. Ini kalau ada gambar, saya tunjuk dua cara. Satu ada gambar, satu tak ada gambar. Kalau ada gambar, awak boleh buat macam ni. P pergi R, awak letak ke anak panah. PR adalah 2A. PQ 6A, dari P pergi ke Q ke bawah. Dia ada eh, 6A pula, 6B. Ha, awak buat macam tu. Soalan tanya dari Q pergi R. Q pergi R adalah Q pergi R mesti tunjuk jalan. QR apa? Apa jalan QR? Dari Q nak pergi R, apa yang kita kena pergi? Kita nak akan ke mana? Q P T R. Ya. Yeah. Tak payah buat QS SP, tak payah. Ah RNR. N RNR tak payah bagi tahu sebab dia jalan straight. So kita terus ambil QP tambah PR. Ah, ha, macam tu. Jadi QP adalah negatif 6B. PR adalah 2A. Settle. Ini satu cara sekiranya ada gambar. Cara kedua, kalau ada gambar ke tak ada gambar ke, awak boleh guna cara ini. Dan saya suka cara ini sebab nanti kertas dua saya memang galakkan kamu guna cara yang saya nak tunjukkan ni. Ah, ha, cara dia macam ni. Di mana kita akan tengok. Awak nampak ada huruf besar, ada huruf kecil letak sebelah kiri. Jadi P pergi ke R adalah 2A. P pergi ke Q adalah 6B. Okey, buat je macam tu. Soalan tanya dari Q pergi ke R. Q pergi R awak tengok dekat yang sebelah kiri. Awak nampak dari q pergi dia nak q pergi r saya ada nampak huruf q saya ada nampak huruf r bila saya nampak huruf q saya nampak huruf r selamat jadi saya ambil huruf q q saya terbalikkan qp tambah pr nah, ini kalau tak ada kalau tak nak tengok gambar tau saya tak tengok gambar langsung ni jadi q pergi p saya ada pq pq 6b jadi qp negatif -6 eh negatif -6b PR tambah dengan 2A. So awak dapat jawapan yang sama seperti orang yang conteng gambar. Cuma kemahiran yang kita buat yang warna hijau ni, kita akan lebih mudah sekiranya soalan tak keluar ada tak tak bergambar. So kalau pelajar yang biasa conteng berdasarkan gambar, tiba-tiba soalan keluar tanpa gambar, so dia dah tak boleh nak buat. So kalau kita guna kaedah yang hijau ni, dia tak kisah. Ada gambar pun boleh guna hijau, tak ada gambar pun boleh guna yang warna hijau. Okey, tengok soalan B. Soalan B dia kata PQ sama dengan 3SQ. Okey, jadi biasanya kalau guna kaedah hijau, saya akan ambil maklumat ini. Awak nampak tak? Ini PQ, SQ, dua-dua huruf besar. Bila dua-dua huruf besar, kita akan buat di sebelah kanan. PQ sama dengan 3SQ. PQ apa? PQ dah diberi dekat atas. PQ adalah 6B sama dengan bahagi 3 SQ. Bermakna SQ kita adalah 6B bahagi 3, dia dapat 2B. Lepas tu, dia kata QT sama dengan TR. Okey, QT sama dengan TR. Dekat sebelah kiri tak ada huruf T. Jadi QT, TR. Ini bermaksud kalau kita buat nisbah, QT dengan TR dia nilai yang sama. Jadi saya akan buat QT sama dengan 1 per 2. Okey, QT TR. TT saya buang, jadi QT ialah setengah QR. Kenapa saya kata 1 per 2? Dia macam ni. QT sama dengan QR, huruf per huruf, nombor. Nombornya satu per satu. Jadi Q pergi T satu, Q pergi R. eh, sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry. Bukan Q, R, eh. T, R. Sorry. Okey, saya nak tunjuk pada nisbah. Q, T, T, R. Jadi kat sini T. Q, T, satu. T, R, satu. Jadi menunjukkan T itu dekat di antara Q dengan R. Jadi kalau kita tengok, dekat, kalau ada gambar, kita boleh nampak. Sini satu, sini satu. Jadi Q begitu adalah satu per keseluruhan. Jadi QT adalah satu per dua QR. Jadi satu per dua QR apa? QR awak dah cari dekat soalan A. Masukkan je lah. QR kita adalah negatif 6B tambah 2A. Jadi QT kita adalah negatif 3B tambah 2A bagi 2 ialah A. Haa. Okey. Jadi bila awak dah dapat QT tu awak dah dapat. Awak selitkan juga eh. Awak tuliskan kat sini. QT sama dengan negatif 3B tambah A. Okey. Sekarang kita nak jawab soalan B. Kita nak jawab soalan B. Soalan B ni dia kata cari ST dia nak kita cari ST. Tak payah tengok gambar, tengok yang sebelah kiri ni. Sebelah kiri ni, ah ni yang saya petakkan. ST, awak nampak ada huruf S, awak nampak ada huruf T. Jadi ST adalah SQ tambah QT. Apa SQ? SQ 2B. Apa QT? Negatif 3B tambah A. 2B tolak 3B dapatlah negatif B tambah A. Nampak tak? Jadi sebenarnya tak payah tengok gambar pun tak apa. Awak boleh jawab soalan ini. Kalau awak dah betul-betul faham. Boleh? Awak nak saya terangkan lagi sekali atau okey? Dia banyak nanti. Nanti awak boleh jumpa soalan ni banyak. Awak tengok dulu. Kalau tak faham awak tanya. Nanti saya terus bagi contoh yang berkaitan soalan ini. Sebab saya nak masuk, masuk kertas dua nanti. Bila masuk kertas dua tu dia memang uh, banyak gunakan kaedah ini. Okey ada soalan tak? Ku. Oh. Ya. Yeah. Macam mana boleh dapat satu per dua QR tu? Okey satu per dua QR sebab yang ini ni. Sebab kat sini dia ada gambar. Okey dia ada gambar jadi saya tengok pada gambar. Okey, kalau dia tak ada tak ada gambar nanti saya tunjuk cara dia. Jadi ini QT QR sebab awak tengok eh, dia bagi QT sama dengan TR. Maksudnya ini QT sama dengan TR kan saya ingat tak saya ajar kamu nak cari nisbah dia huruf per huruf nombor per nombor. Dia tak nampak ada nombor, maksudnya nombornya satu. Satu-satu. Jadi saya letakkan kat sini ini satu, ini satu. QT, cute begitu adalah yang bawah ni. Okey, tengok awak tengok saya guna warna merah. QT yang ini, ini QT. QT satu, saya nak buat dengan QR. Bila dia per, perkan keseluruhan. Keseluruhan iaitu Q pergi ke R. Iaitu satu tambah satu, dua. Jadi QT adalah satu per dua QR. Faham? Okey tak? Ah, kalau dia tak ada gambar Tengok eh, kalau dia tak ada gambar Contohlah dia tak ada gambar Awak nampak dia kata QT sama dengan TR So awak buat garisan Okay, kalau dia tak ada gambar lah Dia tak ada gambar, awak buat garisan Ini Q, ini T, ini R Dia kata QT sama dengan QR Tadi saya dah kata dah Kita nak keluarkan ratio dia QT per TR Maksudnya satu per satu Jadi Q bagi T satu T bagi R satu. Saya nak QT. QT saya mesti sama dengan semua. Jadi QT adalah satu. Semuanya ialah satu per dua. Dua tu apa? QR. Haa tu dia. Kalau soalan tu kata macam ni. QT sama dengan 3TR. Ini contoh. Kalau dia buat macam ni. So awak akan buat. QT huruf per huruf. Nombor Per nombor So kita buat lukisan Ini Q Q pergi T QT TR QT kita 3 TR kita 1 Jadi kalau saya nak keluarkan persamaan dia Saya akan buat QT adalah 3 3 per keseluruhan 3 per 4 QR Nampak? Boleh? Boleh? Boleh Kalau saya nak TR Saya nak TR jadi apa? T bagi R berapa? 1 per 4 Ya TR adalah 1 per 4 QR Kalau saya nak RT Saya nak RT RT jadi apa? Negatif 1 per 4. Okey, negatif 1 per 4 atau awak buat 1 per 4 tapi awak buat RQ. Pun oh. boleh. Nanti jawapannya akan dapat negatif lah. Ha, kalau awak buat negatif 1 per 4, awak buat QR. Tapi kalau awak nak follow sebab dia R pergi ke T, hala ke sana. Jadi saya buat RQ. Boleh eh? So itu cara untuk kamu keluarkan dia punya ratio dia. Ni sebah dia. Okey. So sekarang kita tengok kertas dua. Okay, saya tak nak buat yang ini dulu. Saya nak pergi dekat bentuk soalan yang uh, kita gunakan ni tadi. Di mana macam ni kan? Awak tengok soalan nombor tiga A ni. Ha. <coughs> awak tengok kalau dia ada gambar tak ada masalah. Kalau kalau sekarang ni awak tengok eh. Ada gambar pun saya nak guna cara yang tadi. Cara yang tadi buat peta Ambil ini ada huruf besar, ada huruf kecil. Maksudnya dia komplit. Ambil. AB adalah 20X. AE ialah 8Y. DC ialah 25X tolak 24Y. Okey. Sebelah tu huruf besar. Huruf besar maksudnya kena buat jalan kerja. AE adalah 1 per 4AD. Awak tengok sebelah kiri ada AE. AE adalah 8Y. Jadi, kalau AD, so awak darabkan dia dengan 4. So, AD kita adalah 32Y. Kalau tak faham, terus uh, bagi tahu-tahu. Jadi, AD sama dengan 32Y. So, kita buat set siap, siap. Okay, settle. Tengok ini. EF, EC. EF sama dengan... 3 per 5 EC. Okey, kita tengok dekat sebelah. Ada tak EF? So, kalau kita tengok kat sebelah ni, tak ada EF. Tapi, kita nampak ada huruf E dan C. Ada huruf E dan ada huruf C. Kalau tadi, kita cukup dengan dua tu je. Tapi, kalau awak tengok, huruf E kita EA. Huruf C kita ada D. Maksudnya, dia orang ni tak boleh connect kat sini. Haa, jadi saya kena buat yang ini. Tengok. Ini sama dengan, okey, 3 per 5. EC ialah EA. Okey. Dia mesti A. So, saya kena ambil AD tambah DC. Faham tak? Walaupun E dengan C, dia berkait dengan yang ni je. Tapi E ni A dari i e pergi ke a saya nak pergi ke d jadi saya kena lalu AD d dulu jadi i e, a, a d baru d c ini case kalau tak nak tengok langsung pada gambar okey so awak selesaikan 3/5 per i e pergi a jadi negatif -8y a pergi d 32y d pergi c 25x Tolak 24Y Okey? Selesaikan You akan dapat kat sini 3 per 5 Ini dengan ini You akan uh, Oh sorry uh, Ni Ini Ini Habiskan Settle Tinggal 25X So ini ini 5 Bermakna Awak dapat I e pergi F I e pergi F Sebenarnya Dia adalah 15X boleh? Kalau yang orang yang takde yang tak nak buat gambar uh, yang macam saya buat sekarang, nanti saya tunjuk satu cara lagi. Uh, saya suka buat yang ini sebab kenapa? Awak buat ni, awak nampak susah di awal. Nanti nak jawab ni dah senang dah. Awak tengok eh, kita jawab soalan pertama. Okey, kita jawab soalan pertama. Soalan pertama dia kata nak dari B pergi ke D. Kita hanya tengok yang sebelah kiri ni. Sebab kita dah buat jalan kerja ni. Jadi dari B pergi D, kalau sebelah kiri tu awak nampak tak ada B dengan D? Ada tak B dengan D? Ada tak? Ada tak? Oh, oh sorry. Ada tak B dengan D kat sini? Cuba tengok betul-betul. Ada. Ada. Apa dia B dengan D? Kat mana? B A A D. Ah, okey. Jadi dia nak B dengan D, awak ambil yang ini. Ah, ni. So awak tengok saya warnakan, saya ambil warna pink ni. Dia nak B D. Kat sini ada, oh sorry. Dia dah bergerak tadi eh. Dia nak B D, saya ambil ini, ini. Ah, okey. So saya tinggal tulis BD adalah BA tambah AD. Okey, apa dia BA? BA ke atas dia AB. Saya nak BA. Jadi dia adalah negatif. Negatif 20X eh. Kan negatif, oh sorry. Alamak, yang ini, ini je eh. Okey, so dia dapat di situ adalah negatif 20X. AD kamu adalah 32Y. Ah, macam tu. Okay, selesai. Lepas tu soalan yang kedua, dia tanya dari I e pergi ke C. Dari I e pergi ke C. Apa I e pergi C? Tengok, ada tak huruf I e dengan C? Okay, kalau awak tengok, saya saya akan bulatkan warna uh, biru eh. E, C. Saya nampak ada E, A. Saya nampak D, C. Tapi, kalau E pergi C, saya ada E, A. Bermakna saya mesti lalu A. Saya nak pergi D C. So saya ambil A D. Faham tak? Faham tak ni? Dia mesti bersambung. I I E, e A, A D. Awak tak boleh ambil kalau saya bulatkan biru tadi, awak ada E A lepas tu D C. Dari A nak pergi D tu macam mana? Awak mesti lalu A D. Dia mesti bersambung. E, A, A, D. D, C. Barulah dapat E pergi ke C. Faham kan tak? Respon sikit. Wuih. Faham sikit. Ah, bersuara lah sikit. Ui. Okay, Okey, E pergi A. So kat sini, you akan dapat negatif 8Y a bagi d tambah 32y d bagi c tambah 25x tolak 24y jadi kita selesaikan dekat sini ha maka kita dapatlah jawapan dia so apa awak dapat dekat situ cuba apa dapat ini y dengan ini ini habis dapat jawapan 25x Okey 25x. Jadi, kalau awak tengok kat sini, kita gunakan gambar ni dapat jawapan ni semua. Okey, sekejap saya bagi lagi satu untuk awak tengok macam mana nak buat. Okey, tengok eh. Tengok, saya buat lagi. Ini AB saya tulis kat sini. AB 2y. Ini AD 6x. Saya tak tengok gambar tau. Ini dua-dua huruf besar, saya buat AE sama dengan 2 per 3 AD. AD ada kat sebelah, 2 per 3 6X, 3, 2, jadi 4X. Okey, dah ada huruf besar, ada huruf kecil, settle. Bawa ke sebelah kiri. AE adalah 4X. Seterusnya, ambil yang sebelahnya BC. BC sama dengan 5 per 6 x AD. D. Okey. Jadi, 5 per 6. AD D apa? K, B, C. A, D ada kat sebelah. AD D awak ada kat sebelah kan? Jadi, ialah 6X. Potong-potong. Jadi, B, C awak ialah 5X. Okey. Maksudnya kita dah siap dah. Soalan yang pertama, dia nak AC. C. Dia nak AC C bermakna kita tengok sebelah kiri. AC C kita nampak ada A, ada C. AC adalah AB tambah BC. Apa AB? AB kita adalah 2Y. Apa BC? 5X. Ha. Kalau soalan kata nak BD. Kalau soalan nak BD, apa dia BD? Tengok dekat yang saya bulat sebelah kiri. BD apa BD? Ada tak B? B ha. A tambah A D Yes B A tambah A D Apa B Negatif 2 Y Apa AD? D? 6 X Okey. Boleh? Kalau saya nak B uh, B E Saya nak B E B A tambah AE. Ah, ha. B A tambah A Jadi ada semua dekat sini Boleh? Okay tak? Boleh cikgu Okey, sekarang cuba satu soalan. Saya nak tengok awak faham tak dengan apa yang saya dah terang ni. Buat soalan nombor enam yang A je. Ha, buat enam A je. Yang bawah-bawah ni nanti belum lagi. Belum lagi. Ha, tak boleh tak boleh habiskan hari ni. Saya nak awak kenal betul-betul yang A ni. Sebab A ni tiga markah. Awak tengok eh. Dia tujuh markah. A tiga markah. Bawah ni kalau atas betul sebenarnya tak ada masalah dah. Okey, cuba buat enam A. Okey, cuba buat enam A. Okey, Adin dah siap? Dah. Okey, apa dapat? A e je yang cikgu. Okey, uh, ya yeah, A je. Apa jawapan DB? Uh, DB negatif 3Y tambah X. Negatif 3Y tambah X, okey. AR e sama dengan 2 per 3 X tambah Y. Okey, jadi AR e awak... Uh, 2 per 3 X tambah y. y. Betul? Eh? Uh -huh. Okey. Orang lain? Okey. Dapat tak orang lain? Dapat. Dapat eh? Okey. Siapa tak dapat? Ada tak yang tak dapat? Okey eh. So awak tengok dekat sini. Okey. Soalan dekat sini dia bagi awak yang atas tu. Sekarang awak tengok guna cara yang saya tunjuk tadi. Okey. Dia kata AP. AP sama dengan 2. Ni semua awak tengok ni. Ini huruf besar. Ini huruf besar. Bila dia huruf besar maksudnya kita kena buat jalan kerja. Saya ambil yang sebelah ini dulu. Jadi AB. AB sama dengan X. Dah ambil, saya potong. Lepas tu A, P sama dengan Y. Potong. Lepas tu ambil sebelah bawa. Ini kan huruf besar kan dua-dua. Maksudnya letak sebelah kanan. A, P sama dengan 1 per 3 A, D. Jadi A, D adalah A, P adalah Y. So 3 naik atas. Jadi dapatlah 3 Y. Jadi A pergi ke D adalah 3 Y. Yang ini settle. Ambil yang bawah, yang sebelahnya. Sebelah dia kata BR sama dengan 1 per 3 BD. Okey. BR sama dengan 1 per 3 BD. Jadi daripada sebelah kiri BD adalah BA tambah AD. Ah, ha. Apa dia BA ada kat sebelah kiri ni? Jadi dia kat sini awak tengok. You akan dapat 1 per 3 BA adalah negatif X. AD adalah 3Y. Jadi, bawa sebelah kiri awak. BR adalah negatif X tambah 3Y per 3. Okey, baru kita jawab soalan. Kita jawab soalan, tengok warna ni. Saya tukar, ambil D pergi B. D, B. Apa dia DB? Tengok sebelah kiri, awak nampak ada D, awak nampak ada B. Jadi D, dia nak DB. Mesti mula dari B, mesti akhir dengan B. Nak pergi mana, tak kisah. Jadi DB adalah D, A tambah AB. B. Apa D bagi A? Awak ada AD. DA negatif 3Y. AB dia adalah X. Dia nak dari A pergi ke R. A pergi R. Awak nampak sebelah kiri. A, B tambah B, R. Apa A, B? X. Apa B, R? Negatif X tambah 3Y per T, 3. So, awak selesaikan. Awak dapatlah dia 2 per 3X tambah Y. Faham tak? Boleh nampak tak sikit-sikit? Okey tak? Kali. Kali okey tak? Hello. Faiz. Okey, go. Okey eh. Okey, cuba satu lagi. Satu lagi. Soalan tujuh. Buat A je dulu. Hari ni saya nak kukuhkan A. Okey, buat tujuh A. Buat tujuh A. Mana saya punya brightness ni ya? Oh, oh, sorry, sorry. Terbesar. Buat tujuh eh.

you Okey, boleh gerak? Boleh, cikgu. Okey. Dah siap dah? Dah cikgu. Dah. Okey, Nabila guna kaedah yang saya tunjuk ke Nabila contoh-contoh gambar. Saya guna kaedah cikgu. Senang kan? Oh, okey. Kan? Uh. Okay Okey, uh, siapa yang masih tak kuasai lagi? Siapa yang tak okey lagi? Angkat tangan. Semua okey? Okay, eh? Okey, apa jawapan B C? Kalik, kalik ada tak? Kali panggil tadi tak ada ni kat dah ada dah belum? Kali Tak ada juga. Hafiz Hafiz Kali ni pergi lah dia ni? Ah. Uh, apa ni? Saya saya nak sebut nama dia ni saya kena tengok betul-betul ejaan dia. Kan saya sebut. Apa hari tu ah? Uh, ah. Panggil apa? Izudin Izuddin eh. Apa nak panggil nak? Ha? Itifaz Zuddin. Ah, ha. yang kembar ni. Apa jawapan? Boleh tak? Boleh ikut tak? Uh, A satu orang mendapat. Okey, apa jawapannya? Oh, jawapan dia. Ha. Dia negatif 3x tambah hmm. 4y. Ha, pandai. Awak guna tak cara yang saya tunjuk guna hijau ni? Ya, saya faham cikgu. Okey. Okey, try AQ dapat tak yang kedua? tengah buat ikut. Ah okey tengah buat. Okey good. Teruskan. Siapa yang okey dah, awak boleh try soalan nombor 8. Ah ambil A nya je. Hari ni kita nak betul-betul bagi okey yang A dulu. Dah dapat dah? Dah Okey dapat Berapa jawapan? Oh AQ tu ya eh. Haa uh -uh. Dia dapat X Tambah 8 per 3 Y Haa X tambah 8 per 3 Y Okey good Siapa yang masih tak dapat? Okey, uh, awak try soalan nombor 8. Saya nak tengok kalau kawan ada yang tak boleh dapat lagi, saya nak terang dulu yang orang yang tak boleh dapat. Siapa yang tak boleh dapat, yang tak dapat lagi angkat tangan? Soalan nombor 7A ni. Ada tak? Oh, ada. Okey. Saya terang pada orang yang tak boleh dapat lagi 7A. Orang lain tengok soalan 8. Buat soalan 8. Eh? Okey, yang tak boleh lagi tengok dulu saya buat. So, buat je macam ni. Okey, you tengok AB dia ada huruf besar, ada huruf kecil. Buat sebelah kiri. AB sama dengan 3x. Lepas tu AC AC sama dengan 4y. Lepas tu ambil sini. Okey, AR sama dengan 3rc. Oleh kerana ada gambar, so awak tengok eh AR AR huruf per huruf, nombor per nombor. Bermaksud A pergi R3, R pergi C adalah 1. Jadi AR dia adalah 3 per keseluruhan. 3 per 4. 3 per 4 apa? AC. Sebab kita ambil AR. Jadi kita ambil AC. Jadi 3 per 4. AC apa? AC kita ada kat sebelah 4Y. Ha, jadi dapatlah AR. AR kita adalah 3Y. Okey, settle. Kita ambil satu lagi. Dia kata BQ, BQ adalah 2 per 3 BC. BC ada kat sebelah. Ha, BC tu ada kat sebelah. Jadi kita gunakan BQ sama dengan 2 per 3 BC apa? BA tambah AC. Jadi 2 per 3 BA negatif 3X AC 4Y. Jadi BQ ialah 2 per 3 negatif 3X tambah 4Y. Okey, habis. Ada lagi tak apa-apa info yang diberi? Tak ada. Tak ada kita jawab soalan. Dia nak BC. Soalan A, dia minta kamu cari BC. So, BC, tengok sebelah kiri. BC ini ada BA, AC. So, BC adalah BA tambah AC. Apa BA? Negatif 3X. Apa AC? 4Y. Selesai. AQ. AQ. Tengok sebelah kiri lagi. Ada tak AQ? Ada. AB. BQ. AB. BQ. Ambil saja masukkan. Selesai. Ha, jadi sebenarnya cara ini awak nampak macam rumit di awal. Tapi nanti bila dia tanya soalan awak tinggal refer je kat sini. Sebab tu saya nak awak cuba kuasai. Kalau tak biasanya kalau tapi saya dah gunakan beberapa tahun kaedah ini. Sebelum ni saya suruh pelajar conteng gambar. Apa maksud conteng gambar? Saya akan buat macam ni. AB 3x ambil AB saya tulis 3x. AC4Y saya ambil tulis 4Y lepas tu saya akan keluarkan ratio saya akan keluar sini 3 a A3Y eh, ini Y lepas tu bila dia nak BC saya kena tengok dari B nak pergi ke C BC saya tengok BA AC lepas tu saya tengoklah kalau BA so dia akan opposite tanda negatif 3X tambah 4Y so semua tengok pada gambar conteng gambar pun boleh Ha, tadi terpulang lah Sama ada awak nak conteng-conteng gambar Cuma hati-hati conteng-conteng gambar ni Kadang-kadang arah dia awak tersilap ha, Okey Mana-mana boleh guna yang hijau ni boleh Yang warna purple ni pun boleh ha, Okey Ada soalan? Boleh setakat ni? Okey ya Okey kita tengok soalan nombor 8 ha, Cuba buat nombor 8 Nombor 8 maklumat di sini Okey dah. Kalau dah ada jawapan bagi tahu. Siapa nak bagi jawapan? Okey. Zaim. Zaim. Ha hilang manalah ni? Zaim. Hilang. Aisyah. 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 Tak ada juga. Pia betul. Alia. Alia. Okey tak Alia? Alia. Okey cikgu. Okey tak? Okey. Tengah okay. kira. Okey. Camilla okey? Camilla awal masuk tadi. Anis tak ada Anis. Anis anak Cikgu Mazlina. Tak ada. Hanin pun tak ada. Izul pun tak ada. Ok ya. Dah, saya siapa nak bagi jawapan. Faris ada tak Faris? Faris senyap je ni. Faris? Faris? Yo, ramai you orang. Ah, ha, Faris buat tak? What? Buat. Buat. Faris dapat jawapan tak? Apa dia busy? Belum. Belum. Nanti Faris uh, share dekat saya. Saya nak tengok apa yang Faris dah dapat. Siapa dah dapat boleh bagi jawapan. Aisyah ada Aisyah? Aisyah? Nampak nama orang tak ada. Korang ni ngelat eh. Okay kita doa lah uh, SOP semakin dilonggarkan supaya kita boleh on kelas face to face di rumah. Dah ada jawapan terus bagi tahu je ah, Jangan bagi saya tertunggu-tunggu ha. Siapa nak bagi jawapan Onkan mic dan bagi tahu Ataupun awak angkat tangan Nak bagi jawapan Then saya ah, Apa ah, ah, Awak akan bagi jawapan awak apa dia Ada tak? Belum dan bila dah dapat dah? Dah cikgu. Ah, ha? dah ke belum? Dah. Dah, okey. Ah. Uh... Hafiz, Hafiz tak ada lagi ke? Hafiz? Ha, Hafiz. Gimana lah dia ni. Faiz? Faiz. Ya, cikgu. Ha, dapat tak jawapan? Kalau tak dapat maksudnya kau memang tak buat. Dapat, dapat, dapat. Dapat. <laughs> Apa jawapan dia? Uh, BC. Hmm? Uh, negatif tambah 2 per 3 X. Hmm, okay. OD? Uh, OD 1 per 2 X tambah Y. Eh, 1 per 2 Y. Hmm. Okay, semua orang dapat. Sama tak dengan Faiz? Okey, tak apa. Saya tunjuk lagi. Saya nak buat betul-betul okey. Kalau tak sebab ya. <tuk> kat... Yeah. Nak tanya. Ha? Kalau yang macam yang OD yang OD tu kan? Ha? Kalau x tambah y per 2 sama ke Ah, ha, sama. Sama. Hmm. Okey, ni kan awak tulis sebelah sini. OA ialah x. Yang ini adalah OB sama dengan y. Okey. Okey, lepas tu ambil sebelah sini. OC ialah 2 per 3 OA. Jadi, dia adalah 2 per 3 X. Jadi, OC sama dengan 2 per 3 X. AB. AB sama dengan 2 AD. Okey, jadi kita nampak ada A ada B. So, AB adalah AO tambah OB sama dengan saya bahagi 2, ini adalah AD. So, saya akan dapat dekat sini A bagi O ialah negatif X OB tambah Y bahagi 2 adalah AD. So, saya bawa sini AD sama dengan awak nak susun Y tolak X bahagi 2 pun boleh. Maksudnya positif dulu. Lepas tu tengok soalan. Soalan nak apa? BC dan OD. Soalan pertama dia nak BC. Apa dia BC? Ambil sebelah kiri. BC tulis ini. Ini wajib. BO wajib. OC wajib. Apa dia BO? Negatif Y. Okey BOOC tambah 2 per 3 X. Yang kedua, yang kedua dia nak apa tadi? OD. Dia nak dari O pergi ke D. O pergi D yang kita ada kat situ adalah o A. A D. Ha, Jadi apa OA? X. Apa AD? Y tolak X per 2. Bila kita selesaikan dia per 2, jadi awak dapat X tambah Y per 2. 2. Ataupun 1 per 2. X tambah Y pun boleh. Kan? Mudah tak? Okey kan? Boleh ya? Jadi, untuk hari ini, kalau awak tengok, kita dah buat dah. Untuk soalan A ni, tiga markah, tiga markah punya soalan. Aa, jadi, awak tengok, sebab soalan kertas dua ni, dia mesti mula dengan yang ini. Aa, mesti mula bentuk yang ini. So, yang ini okay, kita buat yang terakhir, nombor sembilan. Sebab nombor sembilan ni banyak nisbah. Ha, Okey, cuba buat dulu nombor sembilan. Buat A saja. Okey, soalan terakhir. Okey, buat. Cikgu. Ya. Yeah. Yang yang dia cakap seterusnya tunjukkan titik-titik A, titik, C dan R adalah segaris tu. Miss kita gariskan ah, ah, tak tak. Eh bukan. <laughs> Itu ada caranya nanti. Ah sekarang ah it ada, ada seterusnya. Itu yang penggunaan lambda. Ah, bukan suruh gariskan je. <laughs> Okey tak? Okey cikgu. Dapat eh? Dah siap? Dah. Okey good. Orang lain sedang bergerak atau tak bergerak? Siapa yang tak dapat angkat tangan? Okey Nabila bagi jawapan awak Nabila. Hmm, um, AQ sama dengan 6U tambah V. AQ awak 6. 6U tambah V. Okey. Satu lagi. Um, C sama dengan 2U tambah V. Okey PC awak ialah 2U tambah V. Okey siapa tak dapat? Okey. Siapa tak dapat? Sebab yang ini dia banyak nisbah. Eh, Tengok. Okey, sama juga. Ini ambil. A, P sama dengan 6 U. A, D sama dengan V. Ini awak nampak. A, P, P, B. Alang-alang ada gambar, kita ambillah. Dia adalah sini 3, sini 1. Bermakna A, P adalah 3 per 4 A, B. AP ada 6U. Sama dengan 3 per 4 AB. Bermaksud AB adalah bawa sana 6 kali 4 24 bahagi 3. Iaitu 6 bahagi 3 per 4. So kita dapat 64 bahagi, eh 64 pula. 24 bahagi 3. So dapat 8U. So kita dapat AB sama dengan 8U. Okay. So you tengok seterusnya. Okey betul tak? 6 kali buat Okey betul eh. Seterusnya kita ambil yang ini. DQ QC. DQ QC. Masih sama. 3 1. DQ QC. Jadi sebenarnya dia sama dekat atas. Kan? Sebab dia selari. Ha, tapi kalau awak nak buat pun boleh. Tak nak pun sama. Tak apa. Sebab DQ dengan AP sebenarnya uh, dengan AP PB tu sama. Jadi kalau awak tengok dekat situ. Kalau awak tengok eh. DQ dia bagi DQ Okey, so dia adalah 3 per 4 DC. DC sama dengan AB. DC sama dengan AB sebab dia segi empat selari. So dia adalah 3 per 4. Jadi DC kita apa? Okey, 3 per 4 DC kita sama juga dengan AB. 8U sini 2. So dapat 6U. Jadi DQ kita adalah 6U. So dia banyak sikit nisbah. So soalan pertama dia nak cari A pergi ke Q. A pergi ke Q apa? Nampak dah ada A, D, D, Q. Ambil A, D tambah D, Q. Apa A, D? A, D adalah V. D, Q, 6, U. Settle. Yang kedua, soalan nak P pergi ke C. P pergi C, tengok-tengok tak ada huruf P. Tapi awak kena tengok, P pergi C. P ni sama juga dengan ni kan? Jadi kat sini, awak ambil AP dia sama dengan DQ. Jadi kita ambil, orang kerana dia nak PC, saya ambil dia adalah PB tambah BC. PB, kalau tadi awak tengok ni 6U, 3 ni 6U bermakna dia adalah 2U. PB kita adalah 2U. BC BC ni sama dengan AD sebab dia segi empat selari. Okey, bila dia segi empat selari, dia ada dua garis yang selari. Jadi BC kita adalah V. So settle. Ah, ha, dapatlah jawapan dia. Okey. So ini SPM 2011 kalau tak silap saya. Jadi dah pelbagai dah. Jadi minggu depan kita sambung untuk menunjukkan dia selari, segaris dan soalan dia diakhiri dengan mencari nilai. Ha, ni selari, segaris, mencari nisbah ataupun mencari huruf. Nampak? Cari nilai K. Ha, dia suruh kita cari nilai. Jadi sementara tunggu kelas minggu depan awak boleh cuba untuk soalan-soalan A. Jadi nanti untuk seterusnya ni dia dah lebih mudah awak dah faham dia. Boleh? Okey tak? Boleh? Okey, okay, so saya stop kat sini. Minggu depan insyaAllah kalau tak ada apa-apa kita akan sambung seperti biasa hari Rabu. Eh? Okey, okay, bye. Assalamualaikum.